Andai kata dakwaan mereka itu dapat diterima, bahawa dakwah mereka tidak akan didengar kiranya mereka menyuruh atau melarang. Ini kalau ada orang buat alasan, kenapa tak pergi nak tegur, kenapa tak pergi untuk nasihat? Kerana mereka tu kalau nasihat pun bukan nak dengar pun. Ataupun mungkin kita dah pergi pun nasihat, memang dah berkali-kali, kemudian kita pun dah tahu dah memang mereka tak akan terima dah. Tengok muka kita pun dia lari, contoh. Cuma Imam Haddad soalkan kepada kita, maka apa pula sebabnya yang menarik mereka untuk bercampur gaul dengan ahli-ahli mungkar itu dan berkawan dengan mereka? Kenapa? Kalau dah tak boleh kita ajak dia, kemudian kita larang, dia tak mau dengar, maka sepatutnya kita kena tinggalkan. Tinggalkan maksudnya tak bercampur gaul ini bukan bermakna kita tak beri salam, bukan bermakna kita tak bertegur sapa, bukan. Tetapi kita boleh bermesra, kita boleh seolah-olah rida dah. Tak apalah, dia dah memang dah teruk dah macam tu, tak apalah. Kita boleh bersama dengan dia, kita terima dia, kita tak ada masalah. Sedangkan ini ada larangan daripada Allah SWT. Kalau dia buat perkara yang benar-benar mungkar dilihat, atau dia meninggalkan kewajipan-kewajipan yang jelas, tapi bukannya dengan, kalau buat kesalahan-kesalahan, mungkin biasalah manusia itu adalah mahallul khata' wa nisyan, itu lain, bab lain. Ini betul-betul dia tak nak buat kewajipan dan dia buat mungkar di depan kita betul-betul dan bangga dengan kemungkarannya. Kenapa kata Imam Haddad kamu boleh pula bersama dengan mereka, tak ada masalah dengan dia, sedangkan perbuatan ini adalah sangat dilarang? Bukankah Allah Ta'ala telah memerintahkan supaya kita meninggalkan orang-orang jahat dan jangan duduk bersama-sama mereka selagi mereka enggan tunduk kepada perintah Allah dan Rasulnya? Ada dalam Al-Quran. Bahkan bayangkan dalam Al-Quran Allah melarang untuk kita duduk bersama dengan orang yang cakap perkara-perkara yang tak baik. Dalam Al-Quran Allah kata jangan kamu duduk dengan orang-orang yang bercakap perkara-perkara yang tak baik, hatta sehinggalah mereka itu berbicara yang baik, ataupun mereka tak berbicara dah yang tak baik tu. Boleh duduk dengan mereka. Dalam keadaan itu, seperti mana hari ini kita berhadapan dengan keadaan kita nak duduk dengan orang-orang yang duduk dan tengah mengumpat, macam mana? Maka jangan kamu duduk dengan mereka. Keluar tajuk je, cerita Rasulullah duduk, cerita para sahabat, para salihin, cerita. Tapi kalau keluar tajuk, cerita orang lain, pasal aib dia, pasal benda yang memalukan orang lain, angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pergi jalan. Bagaimana? Nah, kalau bercakap pasal ini saya tak nak dengar. Sebab kita kata tak, saya nak jaga hati dia. Dia kawan, kesian nanti dia tersinggung. Mana yang kita lebih reda? Dia tersinggungkah? Ataupun kita akan bersama nanti mendapatkan dosa dan makan daging saudara kita? Dan kalau kita bangun, bukankah itu satu bentuk dakwah kepada dia? Dan kalau kita berdua dengan dia, pasti dia akan tertutup dan menutup ruang dia untuk nak mengaibkan orang lain, ghibah. Tapi kalau kita yang duduk, dan ghibah itu tak akan berlaku kalau tidak ada yang mendengarnya. Mengumpat itu tak akan berlaku kalau tak ada yang mendengarnya. Maka kita kata saya tak mengumpatnya, saya dengar je. Sama. Itu ada larangan untuk duduk bersama dengan orang-orang yang bercakap yang bukan-bukan. Apalagi kalau duduk dengan orang-orang yang ahli maksiat, jelas-jelas dia bangga dengan kemaksiatannya, tak boleh sama sekali kita bercampur gaul dengan mereka.